Assalamualaikum cikgu. Saya hadir. No. Elsa. Baik, come cikgu. Saya Arisha Hadir. Assalamualaikum cikgu. Saya Nur Safia hadir dalam kelas. Okey, dah semua berhenti menyakat kawan. Untuk aktiviti hari ini, saya nak anda semua beritahu aktiviti hujung minggu anda. Untuk aktiviti hujung minggu saya, uh, saya pergi saya pergi ke pasar malam Cikgu. Hmm, kalau saya, saya pergi pavi. Saya pergi pavilion. Kita orang shopping bag, shopping baju, kasut. Sebab next month kita orang nak pergi Japan. Hmm, macam orang tu pergi pak saja. Boring. Oh my god, pergi pas saja? Hmm. Pada hari minggu yang lepas, ayah saya telah membawa saya ke London. Wah, wow, bagusnya semua. Tak apa. Yang penting pergi mana-mana dengan orang tersayang pun dah best. Tapi kamu semua ni macam perli husna je. Jangan macam tu tau, tak baik. Eh, mana ada? Mana ada? Mana ada perli-perli? Kita orang memang macam tu dengan husna. Kita orang memang rapat. Memang selalu gurau-gurau macam tu. Nothing much. Baik, sebelum kami mulakan, nampak kan kadang-kadang buli tak berlaku secara kasar tetapi secara halus melalui kata-kata, tekanan emosi atau media sosial. Sebab itulah ramai tak sedar mereka sebenarnya sedang dibuli. Inilah tujuan kajian kami iaitu untuk mengkaji punca, kesan dan strategi intervensi beretika berkaitan masalah buli dalam kalangan pelajar sekolah menengah. Tajuk kajian kami ialah Masalah Bully dalam kalangan pelajar sekolah menengah. Dengan itu, kami mulakan pembentangan. buli dalam kalangan pelajar universiti merupakan satu isu sosial yang semakin membimbangkan kerana ia memberi kesan yang menyeluruh terhadap kesejahteraan individu. Dari sudut emosi, mangsa buli boleh mengalami tekanan, kemurungan, kebimbangan serta kehilangan keyakinan diri. Dari segi akademik, pelajar yang terlibat sama ada sebagai mangsa atau pelaku mungkin menunjukkan penurunan prestasi, kurang motivasi untuk belajar dan kecenderungan untuk konten atau menarik diri daripada aktiviti akademik. Manakala dari aspek sosial, ini boleh merosakkan hubungan sesama pelajar dan mewujudkan persekitaran kampus yang tidak harmoni. Walaupun terdapat pelbagai faktor yang dipercayai menyumbang kepada kejadian buli seperti pengaruh rakan sebaya, tekanan sosial, peranan media serta kelemahan institusi dalam penguatkuasaan peraturan, tahap pengaruh sebenar setiap faktor tersebut masih belum difahami dengan jelas. Kekurangan kefahaman ini menyukarkan usaha untuk merangka langkah pencegahan dan intervensi yang berkesan. dapat tiga objektif kajian kami. Yang pertama pasti pengalaman dan bentuk buli dalam kalangan pelajar universiti dari perspektif nilai moral. Yang kedua, mengkaji punca buli pelajar universiti daripada aspek yang ketiga, menilai kesan buli dan mencadangkan intervensi berasaskan empati dan keadilan sosial. Kesimpulannya, isu buli dalam kalangan pelajar universiti dapat difahami secara lebih menyeluruh melalui pengenalan ilmu falsafah yang menekankan usaha mencari kebenaran, kebijaksanaan dan makna kehidupan manusia. Falsafah sebagai disiplin pemikiran kritis membantu menilai pengalaman dan bentuk buli bukan sekadar sebagai tingkah laku negatif tetapi sebagai cerminan krisis nilai pemikiran dan kefahaman moral dalam kalangan individu melalui cabang aksiologi khususnya etika perbuatan dan moral yang seharusnya membimbing tindak laku manusia berakal dari sudut epistemologi kurangnya pengetahuan dan kesedaran tentang implikasi moral serta kesan jangka panjang ini menunjukkan kelemahan dalam proses pembelajaran nilai dan pemahaman etika. Oleh itu, kesan buli terhadap individu dan komuniti universiti menuntut pendekatan penyelesaian yang berasaskan pemikiran falsafah iaitu dengan memupuk kesedaran, kendiri, pemikiran reflektif dan tanggungjawab moral. Kajian kami menggunakan kaedah kuantitatif dan kualitatif melalui kajian tinjauan untuk mengkaji isu buli dalam kalangan pelajar universiti. Instrumen kajian yang digunakan ialah soal selitik secara lantana menggunakan Google Form. Soal selitik ini mengandungi soalan berkaitan latar belakang responden, pengalaman buli, punca-punca buli serta cadangan untuk mengatasinya. Soalan-soalan disediakan menggunakan skala likert 5 mata daripada sangat tidak setuju hingga sangat setuju bagi memudahkan responden memberikan pandangan mereka. Seramai sekurang-kurangnya 30 orang pelajar universiti dipilih sebagai responden melalui persampilan dan rawak muda. Soal selidik ini dibahagikan kepada beberapa bahagian antaranya bahagian punca dan faktor penyumbang buli serta bahagian cadangan dan penyelesaian bagi menangani isu buli. Data yang dikumpulkan di analisis menggunakan analisis deskriptif untuk mengenal pasti pola, kesendurungan dan faktor utama yang menyumbang kepada kejadian buli. Secara keseluruhannya, metodologi ini membantu kajian memahami isu buli dari sudut pandangan pelajar universiti dengan lebih jelas dan sistematik. Seterusnya, saya akan menerangkan metodologi kajian iaitu instrumen kajian yang digunakan. Jadi, kajian ini menggunakan borang soal selidik atas talian melalui Google Form untuk mengkaji isu buli dalam kalangan pelajar sekolah menengah. Google Form dipilih kerana ia mudah diakses dan membolehkan pengumpulan data dilakukan secara sistematik. Soal selidik ini juga diadakan uh, secara anonim bagi melindungi identiti responden dan menggalakkan mereka memberikan jawapan yang jujur, terutamanya masa buli. Uh, instrumen kajian ini terbahagi kepada lima bahagian merangkumi maklumat demografi, pengalaman buli, punca buli, kesan buli serta syadangan penyelesaian. Soalan yang digunakan termasuk soalan objektif, skala lekat lima mata dan soalan pilihan. Secara keseluruhan, instrumen ini sesuai untuk mendapatkan data yang tepat dan boleh dipercayai. Pada slide ini, saya akan menerangkan tentang definisi buli yang merangkumi empat poin utama. Pertama, buli merupakan tingkah laku agresif yang dilakukan secara sengaja dengan tujuan untuk menyakiti, menindas atau mengawal mangsa. Yang kedua, buli biasanya berlaku secara berulang-ulang dan melibatkan ketidakseimbangan kuasa antara pelaku dan mangsa pelaku selalunya mempunyai kelebihan dari segi fizikal, pengaruh sosial atau kekuatan emosi uh, yang menyebabkan mangsa berasa lemah dan suka untuk melawan. Poin yang ketiga, buli merangkumi pelbagai bentuk antaranya buli fizikal, buli verbal, buli sosial, buli psikologi dan buli cyber. Contohnya, buli verbal melibatkan ejekan dan penghinaan. Manakala cyber berlaku, uh, buli cyber berlaku melalui mesej atau media sosial yang boleh memberi kesan lebih yang lebih luas. Poin yang keempat iaitu poin yang terakhir, buli boleh, boleh memberi kesan jangka panjang terhadap kesejahteraan emosi, sosial dan akademik pelajar. Mangsa mungkin mengalami tekanan emosi, hilang keyakinan diri serta penurunan prestasi dalam pembelajaran. Sebagai kesimpulan, keempat-empat poin ini menunjukkan bahawa buli merangkumi satu isu serius yang diberi perhatian uh, diberi perhatian bagi mewujudkan persekitaran pembelajaran pembelajaran yang selamat dan positif. Di sebalik seniman pelajar di sekolah, ada yang memendam kesan buli yang tidak pernah disuarakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Asyidah Putra binti Ismail, nombor metri A214360 akan membentangkan pada memahami bahawa... isu ini dengan lebih jelas adalah penting untuk kita fahami terlebih dahulu bagaimana kajian ini dan masalah bunyi dalam kalangan pelajar sekolah menengah merupakan isu yang serius kerana ia bukan sekadar masa tetapi memberi kesan besar terhadap kesejahteraan emosi, hubungan sosial dan pencapa pencapaian ekonomi boleh berlaku dalam pelbagai bentuk seperti fizikal, verbal, emosi dan juga buli cyber yang sering dengan penggunaan media sosial dalam kalangan remaja. Keadaan ini menjadikan mangsa berasa tertekan dan malah ada yang tidak selesa berada di persekitaran sekolah. Berdasarkan dapatan awal kajian, perut menekankan kesan emosi yang serius serta keperluan kepada sokongan dan intervensi yang lebih berat. Kajian ini dijalankan bagi memahami isu buli dengan lebih mendalam serta menilai kepentingan langkah intervensi yang sesuai. Ia ialah konsep kajian. Dalam kajian ini, buli difahami sebagai tingkah laku agresif yang dilakukan secara sengaja dan berulang dalam keadaan ketidakseimbangan kuasa antara pelaku dan mangsa. Ini bermaksud, mangsa biasanya berada dalam situasi yang sukar untuk mempertahankan diri. Buli boleh berlaku dalam bentuk fizikal seperti memukul, verbal seperti mem mengejek, emosi seperti pengasingan sosial serta buli cyber melalui media digital. Kajian ini tidak melihat buli sebagai isu individu semata-mata tetapi sebagai masalah yang dipengaruhi oleh persekitaran sosial pelajar. Oleh itu, pendekatan yang diketengahkan menekankan intervensi menyeluruh yang melibatkan pendidikan, sokongan emosi dan pencegahan jangka panjang bukan hanya hukuman. Bayangkan kita berada di sebuah institusi pendidikan, tempat yang sepatutnya selamat untuk belajar. Namun, berdasarkan kajian kami terhadap 35 orang responden, 94.3% menyatakan mereka pernah menyaksikan kejadian buli. Lebih membimbangkan, hampir 9 daripada 10 responden pernah menjadi mangsa buli, sama ada secara ringan ataupun berulang kali. Bentuk buli ni yang paling kerap berlaku bukan fizikal, tapi buli emosi dan verbal. Sering juga berlaku di media sosial serta kolej atau asrama. Ini menunjukkan bahawa isu buli bukan lagi perkara tersembunyi, tetapi satu realiti yang dihadapi oleh pelajar. Apabila buli berlaku secara berterusan, kesannya tidak berhenti pada satu individu saja. Dalam kajian ini, 100% responden bersetuju bahawa buli menyebabkan tekanan emosi dan trauma. Ramai juga mangsa kehilangan keyakinan diri, malah ada prestasi akademiknya terjejas. Walaupun begitu, pencerita responden berpendapat sistem sokongan sekolah masih kurang berkesan menyebabkan mangsa takut untuk tampil membuat laporan. Apabila kita melihat carta ini, kita dapat perhatikan satu dapatan yang sangat jelas bahawa sebanyak 80% responden bersetuju bahawa pelaku buli perlu dihantar ke sesi kaunseling secara wajib kerana mereka juga memerlukan bantuan psikologi. Majoriti responden menyokong pendekatan kaunseling dan intervensi psikologi sebagai strategi untuk menangani isu buli. Dapatan ini menunjukkan bahawa responden melihat buli bukan sekadar isu disiplin tetapi juga isu emosi dan psikologi yang memerlukan pemulihan. Selain mengenal pasti punca dan kesan buli, responden juga mencadangkan beberapa bentuk intervensi. Antara cadangan yang dikemukakan adalah ididikan awal muda oleh pihak yang terdekat seperti ibu bapa, kenakan hukuman yang berat dan maksimum dan memuat kuasa hukuman tegas kepada pembuli seperti gantung sekolah dapatan juga mendapati bahawa semua pihak harus bekerjasama dalam membanteras isu buli termasuk ibu bapa, guru, penguatkuasaan undang-undang. Jadi wajarlah semua pihak mempunyai peranan yang penting untuk menangani isu buli. Secara keseluruhan, kajian ini menunjukkan bahawa buli memberi kesan mendalam dan berpanjangan terhadap emosi, sosial dan akademik pelajar. Bentuk buli paling ketara adalah emosi, verbal dan cyber, manakala punca utamanya melibatkan pengaruh rakan sebaya, tekanan sosial, media dan kelemahan institusi. Kesannya bukan sekadar kehilangan keyakinan diri, malah boleh mengubah corak hidup dan kesejahteraan mental pelajar. Oleh itu, menangani buli memerlukan strategi intervensi menyeluruh dan beretika. Ini termasuk kaunseling untuk mangsa dan pelaku, pendidikan nilai dan etika, penglibatan etik guru serta ibu bapa dan hukuman yang tegas. Fokus bukan hanya pada disiplin tetapi pada empati, keadilan sosial dan kesejahteraan insan. Supaya setiap pelajar berkembang dalam persekitaran yang selamat, penuh keyakinan dan berdaya saing. Ingat, masa depan generasi kita bergantung kepada kemampuan kita untuk mengekang buli pada hari ini sekian terima kasih Alah, drama tu. Orang gurau jepun. pun. Relak-relak ah, relak-relak. Tak relak. iya sampai left. kau tu boleh relax sikit kot. Dahlah anak ikan cikgu. Lagi satu, kau jangan lupa eh, aku dan Arisha masih lagi simpan aib besar kau tu. Ini sekolah, tapi kenapa aku rasa tak selamat?